اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kaffatil anbiya'i wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin wa syuhada'i was salihin wal ulama walana wa khususan ila ruh Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi rahimahullahu ta'ala. Syai'un lillahi lahumul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي يسر ولا تعسر Rabbi mtammim bil khair. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma iftah 'alaina bi hikmatika fatuhal 'arifin wanshur 'alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Bersyukur sekali lagi kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah rahmatnya. Sekali lagi dapat kita bersama dalam majlis ilmu secara maya bersama dengan kitab Mutiara Minhajul Abidin, dan insya-Allah kita sambung bacaan kitab kita pada muka surat 170. Saya berada bersama-sama guru dan pelajar Tarbiyatul Banin di Tuaran Negeri Sabah. Sekali lagi saya terpaksa mengambil tempat mereka pagi ini. Setidak-tidaknya memberi manfaat kepada murid-murid di depan ini dapat mengikuti kuliah kita juga. Yang keduanya saya ucap terima kasih kepada pentadbir dan juga empunya madrasah ini kerana memberi kesempatan sekali lagi saya bersiaran dari sini, kerana di tempat saya lebih kurang 1 jam perjalanan dari sini tidak mempunyai siaran ataupun mempunyai dia panggil line yang baik untuk bersiaran. Jadi pagi saya sudah berada di sini. Kemarin saya baru pulang daripada Pulau Bangi, perjalanan yang jauh, bertolak 8 pagi dengan menaiki feri dan sampai di pondok kami di sini jam 7, lebih kurang 7 hingga 8 malam.
malam tadi. Ya, saya ucap terima kasih kepada sahabat saya Tuan Haji Ismail bin Mat yang telah menjadi penolong bagi membantu membawa kenderaan bersama dengan seorang lagi pembantu saya, saudara Mian bin Sakin. Jadi saya banyak duduklah, tapi duduk saja pun dengan umur yang lewat ini sangat memenatkan. Mudah-mudahan Allah terus memberi kekuatan kepada kita. Baik. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Berkata pengarang kitab ini rahimahullahu ta'ala merasai besar nikmat yang dikurniakan. Kita masih lagi berada di Aqabah yang ketujuh, bukit penghalang ketujuh, yang wajib kita rentasi dan melepasinya, yakni Aqabatul Syukri wal Hamdi, yakni Aqabah puji dan syukur. Dalam perjalanan kita melaksanakan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, jika tidak ada pada diri kita kesyukuran dan juga pujian dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, nescaya kita bukanlah daripada hamba yang betul-betul bersyukur dan membesarkan Allah. Untuk ibadat kita diterima, diredai, ya, dan diganjari oleh Allah dengan ganjaran yang melimpah, maka hendaklah kita menjadi seorang yang benar-benar bersyukur dan sentiasa memujikan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Semakin banyak nikmat yang dikurniakan, semakin berbahaya kedudukan seorang. Apa maksudnya? Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala menyebutkan, semakin banyak nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, seharusnya kita sebagai hamba bertambahlah kesyukuran dan pujian untuk Allah Subhanahu wa taala. Seharusnya urusan ibadat kita mesti lebih serius, mesti lebih tekun, mesti lebih teliti, dan mesti lebih sempurna. Sebab itu disebutkan semakin banyak nikmat yang dikurniakan oleh Allah kepada kita, semakin menjadi berbahaya kedudukan seorang. Kedudukan ini berbahaya apabila kita lupa dan lalai daripada mensyukuri nikmat Allah. Jika tidak terus menghargai nikmat Allah tersebut, seseorang hamba terdedah kepada kejatuhan yang sangat menyakitkan. Maknanya, yang jadi bimbang ialah martabat seseorang itu setelah sudah memperolehi berbagai-bagai nikmat dari Allah, sama ada nikmat dunia maupun nikmat agama, maka dia terjatuh, dia terdedah kepada kejatuhan yang bawah martabatnya jika dia tidak menjadikan dirinya benar-benar bersyukur kepada Allah. Apa yang bimbang? Yaitu takut-takut ada rasa aman daripada istidraj. Yakni kita takut ditambahkan nikmat oleh Allah, maka orang itu menjadi lalai, menjadi lupa, dan menggunakan nikmat yang Allah berikan itu untuk melakukan maksiat kepada Allah. Maka itu dikatakan istidraj, yakni lorongan-lorongan yang menambahkan jauh dengan nikmat itu daripada Allah Subhanahu wa taala, kerana menjadikan ia lupa, lalai, dan
melaksanakan perkara-perkara yang menyebabkan datang penderhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang disebutkan, semakin banyak nikmat yang dikurniakan, semakin berbahaya kedudukan seseorang. Mudah-mudahan kita ini apabila bertambah-tambah nikmat datang kepada kita, kita tidak lupa Allah, kita semakin dekat dengan Allah, kita semakin mendapat dibukakan pandangan mata hati oleh Allah dengan pandangan mata hati yang cerah, di mana kita dapat mengatasi segala cabaran-cabaran yang berupa maksiat, di mana kita dapat memelihara diri kita dengan istiqamah di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan dibukakan mata hati kepada kita oleh Allah, kita dapat memerhatikan akan nikmat-nikmat Allah itu dengan ukuran akal dan juga taufik Allah kepada kita. Dan teruslah kita bersyukur kepada Allah menurut kadar kemampuan tenaga kita dan cara anggota kita mensyukuri nikmatnya. Termasuklah lidah kita keluarkan dengan ucapan-ucapan memuji kebesaran Allah, dan juga segala anggota-anggota lain membesarkan dengan mentaati Allah dengan memperbanyakkan ibadat kepadanya. Dan di samping itu pula hati kita penuh dengan perasaan keagungan dan penghargaan kepada Allah, dan Allah akan menggandakan nikmat-nikmat yang telah Allah curahkan kepada kita. Lebih-lebih lagi Allah menjaga diri kita daripada perbuatan maksiat, dan Allah akan mendorongkan kita supaya terus berkhidmat bakti kepadanya dan kepada agamanya sedaya mungkin, dan keadaan ini menjadikan kita sentiasa di dalam istiqamah taat sehingga penghujungnya Allah meredai dan menerima ibadat kita itu. Inilah yang dikatakan hendaklah kita merasai besar nikmat yang dikurniakan dengan penghayatan, dengan penglihatan mata hati, dan kita lebih serius di dalam ibadat kita, kita lebih teliti, kita jadi hamba yang benar-benar bersyukur. Sesuatu itu, baik, kata Imam Al-Ghazali, jika tidak terus menghargai nikmat Allah Subhanahu wa taala tersebut, dia hamba tadi terdedah kepada kejatuhan yang sangat menyakitkan. Maknanya dia akan jadi orang yang lupa lalai dan rasa aman daripada istidraj yang kita sebutkan tadi. Tidakkah seseorang yang kaya raya kemudian jatuh miskin lebih terasa sakitnya berbanding si miskin yang tidak pernah kaya dan terus miskin? Ibarat ini Imam Ghazali sebutkan, orang yang sudah mendapat nikmat yang banyak daripada Allah, kemudian dia lupa diri, dia tidak jadi orang yang bersyukur, dia melakukan maksiat pula, maka dia akan jatuh teruk seperti umpama orang yang kaya raya kemudian jatuh miskin, lebih terasa sakitnya berbanding si miskin yang kurang mempunyai harta, dan apabila jatuh miskin tiada terasa sangat. Jadi orang yang mempunyai banyak nikmat daripada Allah dibimbangi akan jatuh menjunam sebagaimana yang diibaratkan oleh Imam Al-Ghazali, kalau dia lupa bersyukur, dia lupa memuji Allah Subhanahu wa taala. Sesuatu itu, kata Imam Ghazali, jika semakin tinggi semakin memuncak.
Jika terbalik pula keadaannya, maka dia akan tersungkur lebih parah. Benarlah kata penyair, ma tara wairun fartafang illa kama tara waqa. Artinya lebih kurang, tiada terbang burung semakin meninggi, melainkan lebih jatuh kejatuhannya jika jatuh. Maksudnya Imam Ghazali sebut, ya, seperti mana kata penyair, tiadalah terbang burung hingga terangkat tinggi, melainkan apabila jatuh, maka semakin tinggi dia terbang, maka terjunam jatuh lebih parah. Maknanya, lebih lajulah terjunam jatuhnya. Begitulah, jaga-jaga diri kita yang telah diberikan oleh Allah nikmat yang banyak. Sudah tentu seperti mana Allah Ta'ala sebut, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, dan jika kamu hendak menghitung-hitungkan nikmat Allah, nescaya kamu tidak mampu menghitung dan mengiranya. Maka jadilah kita daripada orang yang mensyukuri nikmat Allah, menggunakan segala nikmat seperti umur kita, nyawa kita, rezeki kita, harta kita, kesenangan kita, anak isteri kita, dan sebagainya, dengan kita mentaati Allah sampai penghujung akhir hidup kita di atas dunia ini. Dan jangan lupa lidah kita sentiasa mengeluarkan kalam memuji kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Jadi dalam keadaan ini, meskipun kita sudah berasa kuat setelah kita melepasi halangan-halangan yang terdahulu di dalam ibadat kita, kita mestilah jangan lupa memohon kepada Allah keselamatan diri kita. Kerana keselamatan yang paling utama iaitu berada dan berkekal di dalam iman dan Islam sehingga penghujung hayat kita. Dan kita juga memohon kepada Allah kekuatan istiqamah di dalam taat kita. Dan kita juga tidak lupa untuk memohon kepada Allah keselamatan supaya Allah Ta'ala memberikan peluang kepada kita untuk khidmat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana jangan berasa aman diri kita dengan sejahtera ibadat kita selama ini. Kerana apa? Kerana sudah ditunjukkan oleh Nabi, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, bagaimana nabi-nabi dan rasul-rasul sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mereka pun sendiri adalah tidak berasa aman dengan keadaan diri mereka juga, kerana mereka itu adalah pergantungan kuat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita sebagai hamba Allah yang serba kekurangan, lebih-lebih lagi lah berhajat bergantung kepada Allah, mendoakan kepada Allah supaya kita tidak lupa daripada jadi hamba yang bersyukur. Nabi Ibrahim alaihissalam sendiri, ya, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana dirakamkan di dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadzal balada aminan wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Dan ingatlah ketika Nabi Ibrahim berdoa dengan berkata, wahai Tuhanku, jadikanlah negeri Mekah ini negeri yang aman, dan jauhkanlah daku dan anak-anakku daripada perbuatan menyembah berhala.
lihat bagaimana Allah menceritakan para nabi dan rasul tidak lupa akan meminta perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan Nabi Yusuf alaihi salam telah berdoa kepada Allah, tawaffani musliman, artinya wafatkanlah aku dalam keadaan sebagai seorang muslim. Begitu jugalah ya, kita lihat bagaimana wali-wali Allah, kekasih-kekasih Allah, sentiasalah mereka itu memohon kepada Allah keselamatan daripada segala perkara yang boleh membawa kepada jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Kisah-kisah ini telah diceritakan di dalam kitab-kitab Tazkiratul Auliya, yakni kisah-kisah para wali di mana mereka walaupun duduk dalam keadaan begitu hebat hubungan dengan Allah, mereka tak pernah melupakan bersyukur, ya, tetapi mereka sentiasa meminta perlindungan iman dan Islam dan minta dimatikan oleh Allah hal keadaannya di dalam Islam. Mereka tidak pernah lupakan keadaan itu. Ya, baik. Jadi sekarang disebutkan di sini merintih mengharap daripada Allah Subhanahu wa taala. Sepatutnya kita orang yang sudah melepasi halangan-halangan, aqabah-aqabah selama beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, mengikut kemampuan kita masing-masing. Ada yang ya terpaksa ya berjalan dan melintasi dalam tempoh waktu yang panjang. Ada yang pula yang dapat pada waktu yang sederhana. Ada yang pula dengan izin Allah, dengan pertolongannya, dengan keizinannya telah memberikan tempoh yang pendek kepada mereka-mereka yang dikehendaki oleh Allah. Maka kita hendaklah sentiasa merintih mengharap daripada Allah untuk menunjukkan jalan yang lurus kepada kita. Jadi peliharaan yang kita minta ini yaitu supaya kita dijadikan Allah dapat memelihara diri dengan rukun-rukun syukur dan rukun-rukun puji, dan Allah Ta'ala memberikan nikmat yang besar kepada kita, memeliharakan Islam kita, memelihara ma'rifah, yakni pengenalan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang sampailah kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Oleh yang demikian, kata Imam Ghazali, Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita sebuah doa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Mereka berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, janganlah engkau memesongkan hati kami sesudah engkau beri petunjuk kepada kami, dan kurniakanlah kepada kami limpah rahmat dari sisimu. Sesungguhnya engkau jualah Tuhan yang melimpah-limpahkan pemberiannya. Dan tak kala setiap kali kalau kita mengingat akan nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita, maka kita tidak akan lupa untuk mensyukuri dan memujinya. Dan kita jika terlupa untuk memuji atau mensyukuri nikmat Allah itu, maka hendaklah kita segera kembali bertaubat kepadanya, kepada Allah. Dan hendaklah kita berusaha bersungguh-sungguh mengerjakan ibadat kepada Allah dengan merendah diri
memohon kepada Allah supaya kita tidak lalai dan leka lagi daripada hamba ataupun daripada menjadi hamba yang benar-benar bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya kita berseru lagi kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang kita sebut tadi, menyerunya para wali yang telah memperolehi daripada Allah martabat ataupun mahkota hidayat daripada Allah, yang telah merasai kemanisan ma'rifah kepada Allah, maka masih lagi mereka itu wali-wali pun rasa takut diri mereka kepada Allah sendiri. Mereka takut daripada bahana iaitu lupa daripada mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi kita ini. Maka apabila kita luput saja daripada ingat Allah, maka diajarkan kepada kita kembalilah bertaubat dan banyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kemudian mengucapkan doa sebagaimana doa yang telah Allah sebutkan di dalam Al-Quran, yakni doa mereka-mereka yang memohon kepada Allah ya supaya perlindungan daripada hati mereka terpesong dari ingat Allah ataupun ingat akan nikmat-nikmat Allah yang banyak kepada kita. Imam Al-Ghazali terusnya berkata, sesungguhnya kami telah mendapat daripadamu satu nikmat. Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala mengajarkan kita bahawa menyebutkan kepada Allah, sesungguhnya kita telah mendapatkan satu nikmat daripada Allah, maka kami sangat ingin untuk mendapat nikmat yang lain pula. Kerana sesungguhnya Engkau ya Allah Maha Pemurah lagi Maha Pemberi. Maka sebagaimana pada permulaan Engkau telah memberikan kepada kami keistimewaan pemberi nikmat, maka pada kesudahannya kurnialah lagi kepada kami rahmat penyempurnaannya, yakni pemberian nikmat itu kepada kami sebagai menjadikan kami hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian apa yang kita patut buat apabila kita sudah bersyukur dan merendah diri kepada Allah? Berarti sesungguhnya kita sudah selesai meninggalkan di belakang kita aqabah syukur dan puji, yang mana kita sekarang berdepan. Maknanya kita sudah meninggalkan di belakang kita aqabah puji dan syukur yang dianggap berbahaya tadi, dan berarti kita sesungguhnya telah beruntung mendapat dua khazanah, kata Imam Al-Ghazali, apabila kita sudah dapat melepasi bukit rintangan syukur dan puji ini. Apakah dua khazanah atau perbendaharaan yang mulia dan berharga itu? Yaitu yang pertamanya, kita beruntung memperolehi istiqamah, yakni konsisten ataupun berterusan di dalam mengerjakan ibadat. Dan keduanya yaitu tuntutan penambahan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu nanti menyebabkan nikmat-nikmat yang telah sedia ada yang Allah Ta'ala berikan kepada kita akan kekal bersama dengan kita. Lalu kita tidak merasa bimbang lagi tentang kehilangannya. Dan kelak nanti ia akan menambahkan lagi kepada kita nikmat-nikmat yang belum diberikan kepada kita. Malahan nikmat-nikmat yang kita tidak jangka-jangka atau kita duga-duga akan kita merasainya, maka oleh itu kita tidak akan merasa bimbang lagi tentang keluputannya, termasuklah kita telah diberikan kekuatan taufik di dalam mengekalkan ibadat kepada Allah
Subhanahu wa taala meskipun telah kita tempuh berbagai-bagai cabarannya. Dan apabila kita sedar begitu, maka sebagaimana kita dikurniakan nikmat iman dan Islam pada permulaan, kita perlu meminta agar nikmat tersebut dikekalkan dan disempurnakan. Dan oleh sebab itulah kita diajarkan berdoa untuk sentiasa meminta petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala untuk menunjuk ke jalan yang lurus, as-siratal mustaqim. Maka wajib ke atas kita untuk berusaha dan berdoa dalam rangka mengekalkan nikmat yang sedia ada dan menambahkannya, sedangkan bagi Allah Subhanahu wa taala segala hak untuk memberi hidayat tersebut. Jadi hak kita berusaha, hak kita beribadat, hak kita berdoa dan merintih mengharap dari Allah. Hak Allah ialah memberi hidayat kepada kita. Sesuai dengan firman-Nya dalam surah Al-Ankabut, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Dan orang yang berusaha dengan bersungguh-sungguh kerana memenuhi kehendak agama kami, kata Allah, sesungguhnya kami akan memimpin mereka ke jalan-jalan kami, yakni yang menjadikan mereka bergembira serta beroleh keredaan, dan sesungguhnya pertolongan dan bantuan Allah adalah beserta orang yang berusaha membaiki amalannya. Maka di sini hendaklah kita masuk diri kita di dalam orang yang berusaha dengan bersungguh-sungguh. Walladzina jahadu fina, yakni pada jalan-jalan Allah. Maknanya jalan-jalan Allah itu bukan saja jalan ibadat, tetapi jalan-jalan orang yang mensyukuri nikmat Allah, jalan-jalan orang yang memuji kebesarannya. Maka apabila telah kita berjaya melepasi bukit Aqabah, syukur dan puji bagi Allah Subhanahu wa taala ini, kita bolehlah menoleh ke belakang kita bahawa kita sudah sebenarnya melepasi 7 Aqabah di belakang kita. Kita berada di hadapan sekarang untuk menyerahkan ibadat kita daripada hasil usaha dan pertolongan Allah kepada kita dalam keadaan mengharapkan redha dan penerimaan Allah dengan kasih sayangnya kepada kita. Kerana apa? Kita sudah tergolong daripada orang-orang yang telah melepasi Aqabah yang pertama. Apa Aqabah yang pertama? Kita adalah orang yang telah ma'rifah akan Allah. Kita telah bersungguh-sungguh mengenal akan Allah, dan kita telah mendalami dan juga mempelajari ilmu-ilmu yang telah ditetapkan kepada kita, dan kita telah berjaya melepasi Aqabah ilmu. Kemudian kita termasuk pula kepada gulungan orang-orang yang bertaubat, di mana kita telah melepasi Aqabatut Taubah. Kemudian kita masuk pula gulungan orang-orang yang suci bersih, zahir dan batin. Dan kita juga termasuk gulungan orang-orang yang zahid terhadap dunia, yakni orang-orang yang jauh mencintai dunia, dan gulungan orang-orang yang menjuruskan dirinya untuk berkhidmat taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita juga termasuk gulungan orang-orang yang dapat mengalahkan syaitan, dan kita juga termasuk gulungan para muttaqin yang benar-benar bertakwa dengan hati dan seluruh anggotanya. Dan kita juga termasuk dalam gulungan orang-orang yang pendek angan-angan. Dan kita juga telah termasuk gulungan para penasihat kebajikan, gulungan orang-orang yang khusyuk, gulungan orang-orang yang merendah diri, gulungan orang-orang yang bertawakal kepada rezeki Allah, gulungan orang-orang yang bertafwid, yakni menyerahkan segala masalah-masalah yang kita tidak ketahui
tanpa perlu kita bimbang kalut kepada Allah. Gulungan orang-orang yang sabar, gulungan orang-orang yang takutkan Allah, gulungan orang-orang yang berharapkan kepada Allah, gulungan orang-orang yang ikhlas, yang tidak ada riya, dan gulungan orang-orang yang mengingatkan pemberian Allah. Maknanya bukan kita daripada gulungan-gulungan orang-orang yang berasa ujub ataupun menghairankan diri. Dan juga termasuk juga kita gulungan orang-orang yang bersyukur kepada nikmat-nikmat Tuhan Rabbil Alamin, dan juga termasuk gulungan-gulungan orang-orang yang pandai memuji kebesaran Allah. Kemudian susulan selepas daripada itu, kita akan menjadi gulungan orang-orang yang beristiqamah. Bila sebutkan gulungan orang yang beristiqamah, maknanya kita akan berada di kalangan orang yang telah dimantapkan kepada kita taufik Allah. Jadi kita lekat dengan ibadat kita. Ibadat kita pula telah bersih, suci insya-Allah. Dan kita pula termasuk orang-orang yang terhormat, yakni orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka justru itu kita janganlah lupa daripada terus mendoakan kepada Allah supaya Allah kekalkan kita dalam kadar keadaan ini dan menjadikan kita di antara orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana disebutkan dalam muka surat 174 di akhir huraian berhubung dengan aqabah syukur dan puji ini, sebagaimana sifat syukur ini sesuatu yang sukar untuk dicapai kerana memerlukan kepada mujahadah, maka hamba juga perlu yakin dengan mujahadah tersebut. Allah Subhanahu wa taala akan menganugerahkan taufik, yakni petunjuk kepadanya untuk menyempurnakan perjalanan ibadatnya menuju redha Tuhannya. Jadi kita kena lihatlah nikmat Allah dengan macam kita sebutkan tadi, dengan akal yang sempurna, dengan penglihatan mata hati, supaya kita akan terus tidak lupa dan lalai dan menjadikan kita istiqamah ya di dalam mentaati Allah Subhanahu wa taala. Maka uraian ini sudah pun selesai pada muka surat 174 untuk menunjukkan bahawa kita perlu sentiasa bermujahadah setelah kita mujahadah, yakni bersungguh-sungguh melintasi aqabah-aqabah, bukit-bukit penghalang yang ada di hadapan kita setelah 7 aqabah, maka mudah-mudahan kita diterima oleh Allah sebagai ahli ibadat yang ikhlas hati dan bersungguh-sungguh berdepan dengan berbagai-bagai ujian. Meskipun ujian itu daripada syaitan maupun nafsu kita, tetapi dengan suasana yang mujahadah tadi dapat kita berlawan dengan izin Allah, dengan pertolongan Allah. Maka jadilah kita pada kalangan orang yang sangat-sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita sambung di muka surat 175. Kaedah-kaedah menyempurnakan pendakian. Jadi ini adalah rumusan daripada huraian-huraian sepanjang kitab kita berhubung dengan kaedah-kaedah bagaimana kita telah menyempurnakan pendakian bagi aqabah-aqabah satu persatu yang telah disebutkan 7 aqabah di dalam kitab ini. Dia memerlukan kekuatan. Di manakah kekuatan dalam pendakian ini? Baik, kita baca sedikit dan insya-Allah kalau tidaklah habis dapat kita bacakan, kita tinggal satu lagi masa ataupun ketika untuk kita menghabiskannya, yakni
pada hari Selasa yang akan datang. Mungkin kita boleh khatamkan kitab kita ini dengan izin Allah, insya-Allah. Baik. Kekuatan dalam pendakian. Bila sebut kekuatan dalam pendakian, iaitu pendakian kita melintasi bukit-bukit penghalang yang merentangi perjalanan ibadat kita. Tiada dinafikan betapa pendakian demi pendakian harus didaki sepanjang jalan menuju jalan ibadat dan kehambaan ini. Baik, jadi sudah dihuraikan bahawa jalan ibadat, jalan yang penuh dengan liku-liku dan pendakian. Jalan yang penuh berbahaya. Kalau tidak diteliti, kalau tidak disabari, kalau tidak ditekuni betul-betul, kita tidak akan terlepas daripada halangan-halangan ini. Namun, dengan ketelitian, dengan peralatan, dengan kaedah-kaedah, dan yang paling penting, memohon pertolongan Allah, kita sudah dapat mendaki satu persatu bukit penghalang jalan ibadat dan jalan kehambaan ini. Mengapa disebutkan jalan ibadat? Kerana ini adalah jalan-jalan yang ditempuh oleh kita semua ketika kita diperintahkan oleh Allah untuk melaksanakan ibadat kepadanya dengan penuh kehambaan, yakni merendah diri sebagai hamba kepada Tuhan yang Maha Agung. Namun, ia mudah bagi orang yang Allah Subhanahu wa taala permudahkan untuknya. Ingat, sebab itu kita kata dia dengan pertolongan Allah. Ada Allah permudahkan bagi mereka, ada Allah bagikan mereka sedikit halangan-halangan supaya mereka lebih banyak berasa sabar, lebih banyak mereka itu berusaha lebih kuat kerana pada kesusahan itu terkandung hikmah dan pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Justru mintalah bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, meskipun kita sampai ke penghujung, tetapi jangan lupa bahawa kita perlukan pertolongan Allah. Pertolongan Allah istiqamah dalam iman dan Islam, dan kita mati dalam iman dan Islam, dan keadaan kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tiada daya melakukan taat dan upaya meninggalkan maksiat melainkan dengannya, dengan Allah. Tak mampu kita. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bahkan teruskanlah beradab dengan adab kehambaan di hadrat ketuhanannya, ketuhanan Allah. Maknanya, ingatlah kita ini sebagai hamba yang rendah, mestilah beradab dengan Allah sebagai adab-adab kehambaan kita. Bila ada hadap kehambaan Allah, mestilah tawadhu', mestilah merendah diri. Jauh sekali daripada melakukan perkara-perkara maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Janganlah mempertikaikan sebarang ketentuannya. Maknanya sebagai adab hamba, kita mudah menerima redha apa saja daripada Allah, sama ada dalam bentuk kebaikan ataupun musibah. Kerana semuanya itu adalah ketentuan dari Allah. Dan kita sebagai hamba ini wajib menerima dan mestilah dan teruskan merendah dirimu di hadapannya agar dikurniakan penerimaannya. Baik. Jalan ibadat, jalan kerohanian. Jalan ibadat yang dimaksudkan di sepanjang perbahasan ini, yakni jalan ibadat ketika kita bermula mencari ilmu dan mendapatkan ilmu sehingga kita sudah menjadi ahli yang bersyukur kepada Allah. Jadi hamba yang pandai bersyukur dan muji Allah. Kita sudah melalui sepanjang perjalanan tadi. Jalan ibadat yang dimaksudkan di sepanjang perbahasan ini adalah jalan yang dilalui oleh hati
kerana ia adalah jalan rohani. Maka perjalanan bermula dengan fikiran yang berlandaskan akidah. Cuba kita lihat ringkasan yang dibuat semula daripada kitab ini bahawa perjalanan kita itu bermula dengan fikiran yang berlandaskan akidah dan pandangan mata hati. Sebab itu permulaan aqabah kita iaitu dipanggil aqabah ilmu wal ma'rifah. Ya, iaitu aqabah ilmu dan pengenalan kepada Allah. Ia lebih kepada kekuatan akidah. Dengan perkenalan kepada Allah itu menjadikan kita bukan sekadar melakukan ibadat yang zahir dan maupun batin, tetapi adab-adab kehambaan yang tinggi dengan tulus ikhlas kepada Allah serta bertauhidkan kepada Allah semata-mata. Asasnya ialah cahaya dan pandangan ketuhanan yang dilimpahkan ke dalam hati seseorang hamba menyebabkan dia melihat dengan cahaya dan pandangan tersebut kepada dua daerah, dunia dan akhirat secara hakiki. Maka cahaya itu iaitulah yang diberikan oleh Allah kepada hamba-hamba, yakni diberikan kecerahan kepada hatinya dengan mengenal Allah dan juga mengenal akan dirinya sebagai hamba, serta dia mendapat akan petunjuk-petunjuk jalan-jalan supaya dia dapat melalui daerah-daerah kehidupan di dunia dan akhirat dengan selamat. Ada orang yang mendapat cahaya ini dengan mudah sesuai dengan pilihan Allah Subhanahu wa taala, sedangkan ada juga yang mendapatkannya setelah mujahadah yang panjang. Seperti dihuraikan tadi, masing-masing dengan qadar habuan masing-masing, rezeki masing-masing, nikmat masing-masing. Walau bagaimanapun ada hikmah bagi setiap yang dianugerahkan kepada mereka. Tak mestinya bila dapat jalan kepayahan adalah jalan yang kesusahan semata-mata, tidak. Biasanya jalan yang penuh kesusahan itu diberikan kepada mereka-mereka yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah mengetahui meletakkan mereka itu dalam keadaan itu kerana Allah tahu mereka akan bertambah bersyukur dan menjadi orang yang lebih rapat dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Permintaan seorang hamba. Sekurang-kurangnya di sebalik perjalanan ini, seseorang hamba perlu meminta dari Allah Subhanahu wa taala akan keselamatan di dunia dan di akhirat. Maknanya jangan lupa daripada awal lagi. Daripada awal perjalanan kita nak buat ibadat, kita mesti memohon kepada Allah keselamatan. Keselamatan perjalanan kita di dunia dan juga akhirat. Begitu juga hendaklah dia meminta daripada Allah Subhanahu wa taala agar dapat memasuki kerajaannya di akhirat kelak setelah menikmatinya di dunia. Jangan hanya memohonkan kesenangan di dunia tanpa meminta akan nikmat memasuki naungan kerajaan Allah di hari akhirat. Seseorang hamba itu perlu meminta kesejahteraan di dunia, iaitu daripada fitnah dan bahayanya. Begitu juga dia meminta kesejahteraan di akhirat, iaitu daripada terjerumus ke dalam neraka. Jadi sudah tentulah kedua-duanya memohon kepada Allah dengan merendah diri. Ya. Dia juga meminta agar dikurniakan pemilikan daripada Allah Subhanahu wa taala di dunia, seperti memiliki harta, rumah dan sebagainya, agar dengannya dapat melaksanakan ibadat dengan baik dan mensyukuri nikmatnya tersebut. Maknanya minta dunia bukan semata-mata dunia. Minta kesenangan dunia untuk sampai ke akhirat. Supaya diberkatilah pemberian yang diberikan di atas dunia
supaya kita sejahtera di akhirat. Buat apa dapat senang di dunia tetapi susah di akhirat. Begitu juga dia hamba tadi meminta daripada Allah Subhanahu wa taala akan kerajaan akhirat, iaitu dapat mendiami syurga yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala pada hambanya yang taat. Maknanya setelah kita berkorban, bermujahadah, bersungguh-sungguh, tulus ikhlas pula dalam ketaatan itu, barulah kita memohonkan kepada Allah kesejahteraan di akhirat. Usaha yang berpanjangan dalam kehidupan dunia yang sementara ini adalah demi mencapai kesejahteraan abadi di akhirat dan kerajaan yang agung, mulkan aziman, yakni kita mohonkan kepada Allah Ta'ala daripada usaha kita itu supaya dapat kesejahteraan, keselamatan abadi di akhirat, ya, dan kita mendapat kurniaan Allah dalam apa yang ditawarkan bagi orang-orang hamba-hamba yang betul-betul taat kepada Allah adalah satu usaha yang singkat dan bermanfaat. Antara permulaan kurniaan Allah Subhanahu wa taala di akhirat adalah pada husnul khatimah, kematian yang baik, sehinggalah hamba itu memasuki syurga tanpa terjerumus ke lembah neraka. Maknanya kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala permulaan akhirat itu dengan pengakhiran kita di atas dunia ini dengan husnul khatimah, kematian yang baik, yakni mati di dalam iman, mati di dalam Islam, mati yang diredai oleh Allah, sedangkan kita juga meredai Allah dan keadaan kita istiqamah di dalam takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ya daripada bacaan kitab kita ini memberikan kepada kita persiapan yang cukup kuat untuk kita terus beristiqamah di dalam taat kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan insya-Allah kita mempunyai satu lagi ruang berkuliah bersama dengan tuan-tuan perempuan ke udara nanti insya-Allah pada hari Selasa akan datang, dan sudah tentulah kita bersiaran juga daripada negeri Sabah, negeri di bawah Bayu ini, dan mungkin kita akan dapat orang kata dapat mengkhatamkan kitab yang kita pilih ini pada hari Selasa yang akan datang, dan segala yang baik itu dari Allah, dan jika ada mana-mana kekurangan adalah kelemahan diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dzakirna ma nasina. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum. Terima kasih cikgu. Ya, insya-Allah.